saya selalu terfikir kenapa manusia ni diciptakan dengan keinginan untuk mengembara apa yang kita cari dengan mengembara apa yang kita dapat dengan mengembara saya rasa setiap individu akan ada jawapan dan pendapat masing-masing. Untuk penghujung tahun 2023 ini, kami ride dengan hasrat untuk mengenali tempat-tempat menarik serta budaya dan cara hidup penduduk tempatan. kami mulai dengan provinsi Cumpong. Gumuk pasir Cumpong. Bagaimana gumuk pasir ini terjadi? Kenapa hanya beberapa tempat sahaja ia terbentuk? Itulah tanda kekuasaan yang Maha Esa. tu kami tiba hanya beberapa orang tempatan sahaja melawat tempat ini mungkin ianya akan lebih popular di masa akan datang dengan cuaca yang agak panas tapi berangin tak terasa panas bahang matahari cuma saya ada masalah mata silau membuatkan saya sangat kurang keinginan untuk ke mana-mana pantai atau pulau kadang-kadang boleh sakit kepala dibuatnya walaupun gumuk pasir ni tak besar tapi cukuplah buat saya saya pun tak pernah nampak lagi gumuk pasir seperti ni nak mengharapkan ke negara timur tengah ke ataupun dikurung gurun ke memang entahlah tak tahulah bila bila melalui jalan pantai antara Cumpon ke Kocok Kirikan kita akan melalui beberapa pantai-pantai yang agak menarik Kalau nak dibandingkan dengan pantai-pantai di sebelah laut Andaman, saya rasa uh, keadaan pantai di belah Pacuap dan Cumpuan ni tidak kurang hebatnya. Uh, apabila keadaan semakin petang, baru saya dapat menikmati pemandangan pantai dan ombak. antara pantai yang kami singgah pantai ni uh, namanya Ban Krut agak cantik juga tak semak dan tak berapa sibuk sangat pada waktu ni setelah berehat di pantai Ban Krut kami teruskan perjalanan kerana waktu dah semakin petang kami meneruskan perjalanan ke provinsi Pacuak Kirikan dari waktu petang hingga ke Senja baru kami sampai di Pacuap Kirikan uh, kami singgah makan malam di sini sebelum check in untuk malam gerai makanan ni memang terkenal di kalangan pengembara untuk berehat dan singgah sebelum meneruskan perjalanan ke utara Bangkok di bandar Pancuap rakan saya Fizal ada rekomen tempat yang kami boleh lawat namanya Pantai Ao Manao Pantai Ao Manao terletak di dalam uh, kamp tentera udara Thailand namun tiada halangan untuk orang awam masuk Bolehlah kami lihat landasan terbang tentera Cuma tak dibenarkan untuk berhenti di tengah laluan sebenarnya Kami je curi-curi berhenti Kena tegur juga dengan uh, pegawai tentera di sini angin agak kencang pada waktu ni. Kuat juga ombak membas pantai. Keadaan angin membuatkan suhu terasa lebih sejuk dari biasa. Rasanya kalau tak silap dalam 25 ke 27 darjah. Jadi agak selesa walaupun dengan memakai jaket. perjalanan kami hari ini agak jauh destinasinya ialah Nakhon Nayok jarak perjalanan sebanyak 354 km melalui uh, Patom. Patong bolehnya kami akan cuba elak daripada melalui Bandar Raya Bangkok pada trip kali ini saya cuba guna petrol E20 pada motosikal ni nak tahu berapa jarak boleh capai dengan tangki penuh ramai yang agak skeptikal dengan minyak E20 ni termasuk jugalah orang tempatan yang minta kepastian saya sebelum isi E20 tapi saya yakin pada pertengahan tahun 2023 dulu kami cuba untuk sampai ke Nak Ayok ni namun cuaca tak mengizinkan hujan uh, ditambah lagi dengan kekangan masa pada waktu itu jadi kali ini kami harap mesti kena sampai jalan sesak ni mengingatkan saya dengan uh, lembu raya MRR2 di Kuala Lumpur sesak cuma bezanya di sini empat lorong yang sesak adab ajalah ikut saja mana yang GPS tunjuk Tu sampai di Nakorn Nayok pun sudah maghrib. Sebelum tu sempat juga singgah beli ayam goreng dengan pulut di gerai tepi jalan sebelum uh, check-in hotel untuk makan malam. Di Nakorn Nayok ni pagi ni sebenarnya saya bercadang nak melawat uh, tasik dan pangan tapi waktu cari jalan dalam google map ternampak pula satu tempat ni saya pernah lihat di youtube orang Thailand tapi tak sangka pula tempat ni dekat-dekat sini juga jadi kami tukar plan yang saya tahu tempat ni kena trekking sikit untuk sampai rupa-rupanya kena trek sejauh 2km campur panjat bukit Duh, dah sampai kena hadap juga lah pakaian kami pun nampaknya tak berapa sesuai hanya boot motor je yang ada dengan riding pants Ah, inilah hasil penat lelah satu jam trekking Terasa berbaloi penatnya Struktur batu yang agak besar bertinggi menegak di tebing yang curam Kehebatan alam semula jadi ciptaannya tidak dinafikan saya merasa amat kagum dengan struktur batu yang menegak ni berdasarkan pembacaan dan kajian saya batu ni uh, orang namakan batu yang bertopi Dalam bahasa tempatan Thailand saya tak pasti apa sebutannya uh, dalam aplikasi Google Map pun hanya berdasarkan tulisan bahasa Thailand sahaja Heh sibuk je nak gede tunggu dah tunggu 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 dia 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 Pada pertengahan laluan trekking penduduk tempatan ada mendirikan sebuah kafe untuk para pengunjung sehingga berehat Namun, waktu kamu sampai barista dia entah menghilangkan diri tinggalkan adik ini seorang dia. Setelah check out dari hotel, kami berjadang singgah di restoran Muslim berhampiran dengan tempat kami bermalam. semalam waktu kami cari dalam google map tempat ni tak muncul tapi hari ni muncul pula jadi dapatlah alas perut lebih sikit sebab perjalanan pada hari ini boleh dikategorikan agak jauh juga restoran ni agak terkenal untuk pengembara-pengembara yang ingin ke taman negara kauyai hmm, saya amati berdasarkan jumlah pelanggan yang agak ramai keluar masuk rata-ratanya datang dengan uh, van persiaran uh, saya berbual dengan uh, pemilik restoran ni beliau berasal daripada Kerabi dan berkahwin dengan orang mu'alaf uh, penduduk depatan sini tidak mi musali main mu'alaf oh okay, okay, okay. <laughs> ไม่มีมุสลิมเลยไม่มีเลยครับใช่มาจิมาจิดมีอ่าสิบสามกิโลสิบสามกิโลอ่ามุสลิมรอบๆตกใจว่าเฮ้ยมีร้านมุสลิมมีร้านมุสลิมใช่ดีใจแล้คนมุสลิมรอบๆดีใจเพราะว่าที่นี่ไม่มีมุสลิมอร่อยไหม Waalaikumsalam. Perjalanan diteruskan ke Nakon Ratashima. Uh, sepanjang perjalanan kami singgah di satu tarikan pelancong iaitu kincir angin yang digunakan untuk menjana kuasa elektrik kedudukannya yang agak tinggi membuatkan suhu semasa yang agak rendah lebih kurang macam Cameron Highland tempat ni satu perkara yang pelik bagi saya ialah keadaan kolam takungan air dekat atas bukit ni apakah fungsinya saya pun tak pasti kedudukan kolam takungan air yang lebih tinggi daripada kincir angin kebiasaan kami untuk cari tempat malam ialah pada waktu macam-macam ni biasanya 3 atau 4 jam sebelum sampai ke destinasi isteri akan buat homework dan research untuk mencari hotel-hotel yang bersesuaian kemudian uh, buat tempahan atau sekadar marking lokasi untuk kami walk in kemudian semuanya bergantung pada keadaan waktu dan jarak kami jarang sangat tempah bilik lebih awal sebab takut tak sampai on time saya juga tak suka paksa-paksa diri bawa motor kejar masa dan destinasi lebih-lebih lagi bila jarak yang jauh sangat berisiko bila kita paksa diri ikut jadual jadi setiap rancangan ride saya akan pastikan ada buffer ekstra hari untuk tukar rancangan dari jadual asal pada jam 8 malam baru kami sampai di hotel tak sempat untuk singgah di restoran muslim di Con Ken makan lauk kembara pack saja pada malam ni yep pada trip kali ni kami bawa ke pack. Pakaian pun tak dicuci di kedai dobi lain diri. Biasanya selang hari ketiga atau hari keempat kami akan uh, dobi pakaian. Kon Ken boleh dikategorikan sebagai bandar yang agak besar bagi saya ada kuda kedai jenama CF Moto di sini kira okey lah motor cak ayam saya ni pagi ni kami singgah di salah sebuah kafe di sini kafe yang berkonsepkan Jepun ni saya tahu dari YouTube juga wishlist nak pergi konsepnya agak cheap memang remaja saja penuh di sini entah kenapa corn can ni agak tak sok dengan dinosaur mungkin ada penuhan fosil di sini kot entahlah teringat pula pada anak buah saya si Faiz yang suka sangat dengan haiwan ni waktu dia kecil sekarang dah tadika dia minat Spiderman pula selama lebih kurang 15 minit jiwa kanak-kanak kami muncul buat masa ni Jarak perjalanan hari ini agak pendek Sekitar 150km sahaja Jadi tak ambil masa yang lama Sempat untuk uh, kami sampai ke bandar Nongkai Sebelum hari gelap Bercerita tentang petrol E20 Rasanya motosikal saya tak ada masalah dengan minyak ni rancangannya pada hari ini ialah untuk singgah uh, di pejabat travel agent Nongkai kami akan uh, singgah di pejabat agent untuk saya periksa dokumen-dokumen yang saya dah bagi pada mereka 4 hari lepas ini hmm, termasuk juga dokumen untuk rakan-rakan uh, saya Hafizal, Zaki, Nik Wan dan Farid. Alhamdulillah, uh, setelah diperiksa semuanya lengkap dan berjalan lancar untuk kami masuk ke negara berikutnya. Laos.